Hello guys, welcome to my YouTube channel. Okay, hari ni kita akan buka satu produk baru. Apakah dia? Jeng jeng jeng. Okay, kita buka. Ya, ke apa dia? Dia adalah sejenis tak tahu. Ya dah. Ya. so, ni tidak begitu kuat. Ayo. Ya. Ya. Boleh bang. Ya. Ya, ini dia. Ini dia barang kita. Abang siapa? Abang siapa? Ini barang abang. Okey. Ini bukan. Abang, silap lah. Silap. Adik nak kacau. Silap gambar. Ambil sikit. Adik, gambar tak abang tak nampak. Adik duduk. Duduk. Ini kat sini dulu. Dan jangan halang buat abang. Betul, jangan halang abang. Buat. Sebab abang akan buka benda ini. Abang tak tahu ke? Atau ke? Atau bag-bag? Deng deng deng. Apa abang tahu? Rah. Abang tahu? Lupa abang tahu. Ini dia. Beratnya. Dia sangat berat. Buat apa? Deng deng deng. Wah, bulat. Ia adalah sejenis bulan. Wow. Handphone. Betul. Handphone dan bulat. Kan? Magnet dan handphone. Mana mau macam buat? Magnet tu. Oh, pasti. Dia ada facelift. Hey, Berat pun. Wow. wow. Tengok lama. Ini adalah barang kita. Wow, apa Ini ni? tempat charger, Dan book. buku manual dan ini plug dia. Banyaknya. Abang, boleh main box. Box and Dan ini berus dia, berus dia. Barang dia. Dan kita pusingkan begini. Oh, tak boleh lah. Kita kena charge dulu. Oh, dia jangan. No, ni abang. Kena buka.
Okey, dia dah bergerak. Yeay, yeay. Adik, jangan. Adik jangan kacau. Dia nak pergi mana tu? Dia akan berjalan. Ya. Oh, Lagi. adik jangan kacau dia. Ha, dia. Habislah. Adik sakit lah. Sian. Adik jangan kacau dia. Dia marah. Hebat tak? Betul. Adik duduk kat dulu. Adik duduk dulu. Duduk. Duduk atas. Nanti dia buat. Apa? Okey, dia akan masuk balik dalam cahaya. Dia nak Okey. Yes. lagi. Siap, dia berehat. Yang dulu dia berehat. Okey. Dia akan bergerak. Kita boleh go ke? Good boy. Apa nama kita nak bagi boy ni? Dia good sangat ni, dia tolong ibu. Good boy. Mop sambil vacuum. Apa dia? Ibu tengah tengok good boy ibu kemas ni.